warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kami akan membuat pembentangan matematik part A soalan 1. Soalannya ialah 1B1A. Ungkapan X kuasa 4 tambah 2X kuasa 3 tolak 9X kuasa 2 tambah 8X tambah 12 per X kuasa 2 tambah 2X tolak 8 boleh ditulis dalam bentuk QX tambah A per X tolak 2 tambah BX B per X tambah 4 di mana QX itu ialah polinomial oleh degree 2 manakala A dengan B adalah pemalar. Cari polinomial QX itu dan juga nilai A dan B. Okey, soalan dia. Kita kena tahu dulu bentuk soalan dia tu improper ke proper fraction. So, soalan 1A ni improper fraction sebabnya pecahan yang di atas tu, perkali tu X dia lebih tinggi daripada penyebut di bawah tu. Manakala, manakala yang atas tu X dia kuasa 4, bawah tu X kuasa 2. So, soalan tu ialah improper fraction. Lepas tu, kalau improper fraction, kita kenalah guna long division. Sebab kita nak tahu nilai A, B, lepas tu polinomial QX tu dia berapa. So, kita gunalah long division. Yang bawah tu kita ambil sebagai divisor. Yang atas tu sebagai quotient. So, X kuasa 4 tambah 2X kuasa 2 tolak, tolak 2X kuasa 3. Tambah 2X kuasa 3 tolak 9X kuasa 2 tambah 8X tambah 12. Guna long division divisor dia. X kuasa 2 tambah 2X tolak 8. So, kita calculate lah. Yang X kuasa 4 tu kita ambil daripada X tu. Macam mana nak jadi X kuasa 4? So, jadilah X kuasa 3. X kuasa 2. Lepas tu, bila kita dah balik kuasa 2, dah X kuasa 2, X kuasa 4. X kuasa 2 darab 2X, jadi 2X kuasa 3. X kuasa 2 darab negatif 8, jadi negatif 8X square. Lepas tu, kita tolaklah yang mana sama tu. Kita memang kena tolak. Jadi, tinggalnya negatif X kuasa 2 tolak 8X tambah 8X tambah 12. Kita buat tuan belakang tu. Lepas tu, kita bagi pulak macam tadi. Bolehnya negatif 1 atas tu. Lepas tu, darab balik. Jadilah negatif X square tolak 2X tambah 8. Lepas tu, kita susah balik. Bolehlah 10X tambah 4. 10X tambah 4 tu ialah reminder. Lepas tu, kita ambil quotient dengan reminder tadi. Kita tulis balik dengan sama dengan. Soalan yang atas tadi. Lepas tu sama dengan. Quotient dia X square tolak 1. Tambah dengan reminder dia. 10X tambah 4. Lepas tu per dengan divisor dia. X square tambah 2X tolak 8. Faham ke semua? Faham. Okey, saya serahkan kepada Ain. Okey, saya sambung. Okey, tadi Alif dapat X kuasa 4 tambah 2X kuasa 3 tolak 9X kuasa 2 tambah 8X tambah 12 per X kuasa 2 tambah 2X tolak 8. Jadi, yang tu kita boleh pemudahkan lagi menjadi 10X tambah 4 over X kuasa 2 tambah 2X tolak 8. Lepas tu kita simplify lagi yang X kuasa 2 tambah 2X tolak 8 tu akan jadi 10X tambah 4 bagi 10X tambah 4 per X tolak 2 dengan X tambah 2.
Jadi A dengan B tu kita boleh katakan A per X tolak 2, B B X A per X tolak 2 tambah B per X tambah 4. Jadi kita darab akan dapat 10X tambah 4 sama dengan A X tambah 4 tambah B X tolak 2. Jadi when X sama dengan negatif 4, 10X tu kita ganti kepada X tu kita ganti kepada negatif 4. Jadi jadi kita calculate dapat B sama dengan 6. Lepas tu when X sama dengan 2, 10X tu kita ganti ya, X tu kita ganti dengan 2. Lepas tu akan dapat A sama dengan 4. Tadi kita dapat nilai B sama dengan 6 dengan, lepas tu nilai A sama dengan 4. Jadi kita salin balik yang atas tadi, yang X kuasa 4 tambah 2X kuasa 3 tolak 9X kuasa 2 tambah 8X tambah 12 per X kuasa 2 tambah 2X tolak 8 sama dengan X kuasa 2 tolak 1 tambah A per X tolak 2 tambah B per X tambah 4. Jadi soalan dia minta A dengan B kan. Lepas tu A dengan B kita dapat dah. Jadi kita salin balik yang X kuasa 2 tolak 1 tambah A tu ganti dengan 4. Jadi 4 per X tolak 2 tambah B ganti dengan 6. Jadi 6 per X tambah 4. Okay. Ada soalan? Tak ada. Tak ada. Okay. Lepas tu saya serahkan kepada Afa Najiha untuk soalan B. Soalan B ni kita bagi B 3x³ tambah qx² tambah B x tolak 2 okay. Jadi kalau dia bagi given qx sama dengan x² tolak 1 so factor dia sama dengan x tolak 1 lepas tu kita buat B 1 sama dengan 0. Jadi 1 sama dengan 3. Kita masukkan 1 tu dalam sebut X. Jadi 3 1 sama dengan 0. Kita jadikan A tolak B sama dengan negatif 1 persamaan bagi equation bagi 1 yang pertama. Lepas tu kita buat pula yang negatif 1 B sama dengan negatif 1 B kurungan negatif 1 sama dengan 3 kurungan negatif 1 Q tambah A kurungan negatif 1 square tolak B kurungan negatif 1 tolak 2. Lepas tu kita akan dapat A tambah B negatif 5 sama dengan 0. Lepas tu kita jadikan A tambah B sama dengan 5 equation bagi yang kedua. Okay, kita sambung. Okay, kan kita dah ada dua equation. Mula-mula tu kita buat equation kedua tolak dengan equation satu. A plus B equal to 5 minus dengan A minus B equal to negative 1. Kita akan dapat 2B equal to 6. B sama dengan 3 setelah dia bagikan 2. 6 dibagikan dengan 2. Lepas tu kita substitute B, nilai B ke dalam equation. Okay. Jadi polinomial dia 3x² tambah 2 kuasa x kuasa 2 tolak 3x tolak 2. Lepas tu kita tekan situ kalkulator dapatlah root dia. Lepas tu root dia tu ya. Mana nilai tu? A plus 3
Saya sambung. Okay, tadi kita dapat polinomial PX sama dengan 3X kuasa 3 tambah 2X kuasa 2 tolak 3X tolak 2. Lepas tu kita guna long division. Jadi roots dia X kuasa 2 tolak 1. Lepas tu kita kira-kira dapat 3X tambah 2. Jadi polinomial dia PX sama dengan 3X tambah 2 X kuasa 2 tolak 1. Lepas tu X kuasa 2 tolak 1 kita boleh simplify lagi kepada 3X tambah 2 X tolak 1 dengan X tambah 1. Jadi kita dapat nilai A sama dengan 2, B sama dengan 3. Okay. Okay. Maaf jika ada kekurangan. Ah, dah, dah. Dah habis. Dapat A sama dengan 2, B sama dengan 3. Okey. Itu sahaja daripada kami. Okay, terima kasih. Maaf jika ada kekurangan ya, akibat lain. Nice, Lu. Boleh leh ya? Okay. Terima kasih semua. Terima kasih.